Pada kesempatan berbahagia ini kita bincang tentang satu surah. Saya yakin surah ini semua orang hafal. Hampir semualah umat Islam hafal surah ini. Itu surat Al-Ikhlas. Semua orang hafal surah Al-Ikhlas. Kita bincang ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sahabatku, ayat ini, surat ini disebut dengan surat Al-Ikhlas. Ada dua ilmu yang dapat kita ambil. Ada dua ilmu yang dapat kita petik dari nama surat itu. Saya ulang balik. Nama suratnya Al-Ikhlas. Saya bacakan balik. Dengar baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Perhatikan, nama surahnya itu Al-Ikhlas, tetapi tidak ada kalimat ikhlas di surat itu. Tidak ada kalimat ikhlas. Ada dua ilmu di situ. Pertama, surah ini hendaklah ikhlas kita menerimanya. Artinya tanpa beban, tanpa berfikir. Qul, katakan, Allahu ahad, Allah itu satu. Ikhlas tak kita menerima Allah sebagai satu itu? Ikhlas. Tak perlu banyak tanya macam mana, tak usah. Terima dengan ikhlas Allah itu satu. Allahus samad. Allah tumpuan segala harapan. Kita mengaku tak dengan ikhlas bahawa Allah itulah harapan kita semua. Tempat kita bergantung, tempat kita mengadu. Betul kan? Lam yalid wa lam yulad. Allah tak beranak dan tidak diperanakkan. Ikhlas tak kita mengakuinya itu? Ikhlas. Itu satu. Jadi surah ini memang harus ikhlas kita menerimanya. Dan tidak boleh ragu. Karena Al-Quran dari awal-awal sudah menjelaskan dalam surah Al-Baqarah ayat 2 itu selalu saya sampaikan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitab. Bahwa ini kitab. La raiba fihi, tidak boleh ragu. Jadi Al-Quran itu sedikit pun kita tak boleh ragu. Sedikit pun. Tak boleh. Kalau ada sedikit di antara kita ragu terhadap kebenaran Al-Quran, umpamanya dengan bercakap, macam mana boleh gitu? Betul ke? Tak boleh. Sami'na wa ata'na. Sebab Quran ini maha benar. Satu. Yang kedua, ikhlas itu tidak memerlukan akan ucapan, tetapi perasaan. Jadi kalau ada orang mengatakan, aku tolong dia ikhlas lah. Belum, tidak ikhlas itu. Karena ikhlas tidak memerlukan pada ucapan. Kadang-kadang kita dengar tu menjerit-jerit pula lagi. Aku ikhlas tolong kau dah, aku ikhlas lah. Karena dalam sebuah riwayat Rasulullah SAW pernah ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, ma makna ikhlas? Apa itu ikhlas? Apa makna ikhlas? Nabi tak jawab. Nabi tak jawab. Karena Nabi dalam satu ayat dikatakan apa? Surah An-Najm, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apapun yang diucapkan Rasulullah, apapun yang akan dilakukan oleh Rasulullah, itu hakikatnya berdasarkan wahyu Allah. Jadi dia tak jawab sampai Jibril turun. Lalu Jibril menjelaskan kepada Rasulullah, ya Muhammad, makna takwa itu adalah sir ala sir. Dia rahasia di dalam rahasia.
rahasia di atas rahasia. Artinya yang tahu ikhlas tak ikhlas itu Allah Subhanahu wa taala yang bersifat Al-Alim, Maha mengetahui, dan kita yang melakukan perbuatan itu. Haji Usman tak akan tahu apa yang saya buat. Haji Hamid tak akan tahu apa yang niat saya. Haji Mustafa pun tak akan tahu apa niat saya. Saya pun tak akan tahu niat Haji Mustafa. Ini kadang-kadang pandai dia mengarang. Aku tahulah niat dia tu. Aku tahu niat dia tak betul. Astagfirullahalazim. Itu pembohong besar itu. Aku tahu niat dia. Dari mana engkau tahu? Oh, sekilas ikan di laut aku dah tahu jantan betina. Oh, engkau ke laut dia mabuk, cerita pula lagi dah. Itu semua karut. Nah, baik. Ayat ini turun dalam, jadi kalau Quran itu disebut asbabun nuzul, sebab-sebab turun ayat. Jadi Al-Quran ini turun ada sebab, ada kisah kadang-kadang turunnya. Kenapa ayat ini turun? Ada tu asbabun nuzul ni. Sebab-sebab ayat ini turun. Tapi kalau hadis disebut asbabul wurud, sebab-sebab hadis ni diucapkan, apa dia? Tentu ada cerita lah. Sampai Nabi cakap, kenapa macam sampai Nabi cakap? Ini cerita dia. Kenapa Quran ni turun, ayat ni turun? Ini ceritanya. Jadi kalau Quran disebut asbabun nuzul, kalau hadis disebut asbabul wurud. Ya. Kata Ubay bin Ka'ab dan Jabir bin Abdullah dan Abul Aliyah Su'abi dan Ikrimah radhiyallahu ta'ala anhuma ajma'in, orang-orang kafir Mekah telah bertemu dengan Rasulullah. Di antara mereka siapa itu? Orang kafir Mekah itu Amir bin Tafail, Yazid bin Qaisin, dan ada lagi yang lain. Lalu mereka berkata, ya Muhammad, kami nak tahu, terangkan tentang sifat-sifat Tuhan kau. Jelaskan sama kami bentuk daripada Tuhan kau, dari tembaga ke, dari emas ke, dari perak ke, dari batu ke, dari tepung ke. Jelaskan pada kami. Dari apa Tuhan kau dibuat? Maka turunlah ayat ini. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah satu. Allahus samad. Dia tumpuan segala harapan. Maka turunlah ayat ini. Karena pertanyaan orang kafir tadi. Bahawa orang kafir itu memang Tuhannya ada yang dari tembaga. Kalau kaya dari emas lah. Kalau miskin daripada kayu. Sampai ada kisah lucu, ya. Termasuk kisah lucu lah dari Umar bin Khattab. Kita tahu Umar bin Khattab sebelum masuk Islam kan dia termasuk orang jahiliyah juga dulu. Sempat jadi orang jahiliyah dan sempat menjadi orang yang menyembah berhala itu. Nah, dia ni hidup bukan kaya, dia termasuk miskin. Semua di rumah-rumah orang kafir jahiliyah itu ada Tuhan. Ada yang dari tembaga, dari kayu, dari batu. Pokoknya ada Tuhannya lah. Nah, Umar, dia buat Tuhan dari tepung. Tepung itu dioli dia. Dijadikannya Tuhan. Sembah dia. Nah, satu hari, Umar pergi dapur, tak ada makanan. Dia cerita, dia ketawa sendiri Umar. Tengok dapur tak ada tepung, tengok dapur tak ada makanan, perut lapar. Dia pergi ruang tengah, tengok Tuhan dia pula. Dia cakap apa? Sorry Tuhan, minta maaf lah. Ini ada aku makan kau, nanti aku ganti ya. Jadi kata Umar, aku memang degil. Zaman jahiliyah degil. Kenapa? Tuhan aku makan. Sempat makan Tuhan. Itu Umar. Ya. Baik. Jadi itu sebab-sebab turunnya ayat. Nah, jamaah yang berbahagia, sahabat yang dimuliakan Allah, ada sebuah wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun wasiat ini ditujukan kepada Aisyah, isteri beliau radhiyallahu anha, tapi hakikatnya wasiat itu untuk kita amalkan. Bagus diamalkan. Apa pesan Rasulullah
SAW pada Aisyah, la tanami hatta ta'amali arba'ata asya'. Aisyah, engkau jangan tidur sehingga engkau mengamalkan 4 perkara. Engkau jangan tidur Aisyah sebelum melakukan 4 perkara. Nah, inilah jadi amalan kita harian. Jangan kita tidur kecuali lakukan 4 ni dulu. Ini pesan Rasulullah. Hatta tahtimil Quran. Aisyah, engkau jangan tidur sebelum engkau khatam Al-Quran. Kalau orang Kelantan cakap berat sungguh. Berat sungguh ni. Berat. Aisyah disuruh khatam Quran. Jangan tidur sebelum khatam Quran. Mungkin kita fikir macam mana nak tidur. Khatam Quran bukan sikit ayat dia, 6,000 lebih apa. Wa hatta taj'alil anbiya'i laki sufa'a yaumal qiyamah. Engkau jangan tidur Aisyah, jangan tidur sehingga engkau mendapatkan syafaat para nabi di yaumil qiyamah. Wa hatta taj'alil muslimina radina anki. Engkau jangan tidur Aisyah sehingga seluruh orang Islam ridha kepada engkau, senang kepada engkau. Wa hatta taf'ali hajjatan wa umrah. Engkau jangan tidur Aisyah sehingga engkau melaksanakan ibadah haji dan umrah. Wah, Aisyah pun pening kepala. Macam mana nak tidur, disuruh baca khatam Quran, disuruh minta syafaat Nabi, suruh haji umrah lagi. Haji umrah berapa lama nak tawaf, nak sa'i, macam nak tidur. Fadakhala alaihi salatu wassalam babaqiyatu ala al-firasi hatta atamma as-salah. Okey. Maka Rasulullah masuk ke dalam kamar lah, bilik, untuk melakukan solat sunat. Rasulullah mendirikan solat sampai solatnya selesai. Falamma atammaha qalat, setelah Rasulullah selesai solatnya, Aisyah bagi tahu Rasulullah, qalat, ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi, amartani bi arba'ati asya' la aqdiru fi hadhihi as-sa'ah an af'alaha. Ya Rasulullah, demi bapa, demi ayah dan ibuku, mana mungkin aku boleh buat benda ni, amalan itu. Jangan tidur sebelum melakukan 4 perkara itu dalam waktu yang sangat sekarang ni. Tak mungkinlah. Artinya Aisyah ingin mengatakan dia tak mampu melakukan apa yang kau suruh. Dia khatam Quran, minta ridho Nabi, minta ridho orang Islam, nak pergi haji umrah lagi, baru boleh tidur. Maka fatabassama Rasulullah alaihi salatu wasalam faqala, Rasulullah, bila Aisyah cakap, ya Rasulullah, demi ayah dan ibuku, aku tak mampu buat itu, Nabi senyum. Nabi senyum. Lalu dia berkata apa? Wa qala idza qara'ti qul huwallahu ahad wa ka'annaki khatamtil Quran. Aisyah baca qul huwallahu ahad sampai habis, berarti engkau telah khatam Al-Quran.
Itu dia. Dalam riwayat yang lain dikatakan apa? Siapa yang baca surat Al-Ikhlas sekali, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, diawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Ya, ingat baca surah, awal surah pakai bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang baca sekali sama dengan baca sepertiga Quran. Siapa yang baca 3 kali, kata Nabi, maka berarti telah khatam Quran. Jadi kita mulailah. Mungkin ini jadi amalan harian kita. Kita jangan tidur sebelum baca 3 kali surat Al-Ikhlas. Berarti kita telah mengkhatamkan Al-Quran. Kenapa? Karena Quran itu isinya cuma tiga perkara. Quran itu isinya 3 perkara. Kalau disimpulkan, satu, Quran itu isinya apa? Tauhid. Bab keimanan, bab tauhid, bab akidah. Yang pertama. Yang kedua, bab syariat, hukum hakam. Halal haram, boleh ke tak boleh, itu hukum hakam, syariat. Yang ketiga, tentang sejarah, kisah-kisah para rasul. Itulah kesimpulan Al-Quran isinya. Nah, tauhid itu sepertiga isi Quran itu tauhid. Dah Qul Huwallahu ahad itu memang full tauhid. Inilah kelebihan Sayyidina Ali. Saya cerita sedikit. Pernah satu hari Ali itu disebut apa? Babul ilmi. Pintu ilmu itu Sayyidina Ali. Orang tak boleh jawab, dia boleh jawab. Itulah kelebihan dia. Satu hari Rasulullah SAW mengatakan dengan sahabat, di situ ada Sayyidina Ali, ada Abu Hurairah pun ada, banyak sahabat ada di situ. Apa kata Rasulullah melalui sabdanya? Sahabatku, barang siapa yang boleh khatam Quran dalam tempoh semalam, aku akan jadikan dia menantu aku. Wah, berebut orang, berebut. Semua nak jadi menantu Nabi apa? Nabi anak cuma satu, yang Aisyah. Fatimah. Fatimah cuma satu anak dia. Yang mau banyak, dia ada kalau macam itu. Ya, jangankan anak Nabi, anak ustaz pun orang berebut kadang-kadang. Ya kan? Kadang cuma tak sedap lah bunyi dia. Ada makcik tanya, Ustaz ada anak jantan? Anak jantan dia tanya. Macam anak kambing pula nak awal buat dia. Tanyalah anak lelaki. Ada tanya, Ustaz masih ada anak jantan? Saya kadang-kadang senyum je lah. Tak ada lagi nak kahwin. Jadi pada malam itu, kawan, ada yang duduk ke tepi masjid baca dari Fatihah, baca sampai surah awal Al-Qiyah tumbang, tertidur. Ada yang baca sampai surah Ar-Rahman, tertidur. Sayyidina Ali lepas surah Isya dia dah tidur. Semua sahabat tengok Ali tidur tu lepas Isya. Orang lain baca Quran, tapi tak ada yang khatam. Ya. Pagi-pagi Rasulullah tanya, wahai sahabatku, di antara kalian siapa yang telah khatam Quran malam tadi? Tak ada satu pun sahabat angkat tangan. Tak ada. Kecuali Ali. Kecuali Sayyidina Ali. Saya ya Rasulullah. Itu makanya dia dijadikan menantu. Saya ya Rasulullah. Apa lagi sahabat komplain lah. Kerana sahabat tahu dia tidur apa. Sahabat cakap apa? Mana boleh engkau? Kau tidur. Lepas Isya kau tidur. Kami nampak kau tidur. Masa bila kau baca Quran? Kami baca Quran pun tak boleh habis. Engkau pula tidur boleh habis baca Quran. Kata Sayyidina Ali, betul. Kau tengok aku tidur kan? Itu aku dah tidur tu dah khatam lah. Itu yang sahabat bingung. Macam mana engkau baca Quran cepat sangat? Khatam. Kami sampai pukul berapa dah tumbang? Maka Rasulullah tanya, Ali, betul kau dah khatam Quran? Betul. Saya lepas khatam Quran baru tidur. Macam mana caranya? Kata Sayyidina Ali, ya Rasulullah, bukankah engkau bersabda,
Barang siapa yang baca surat Al-Ikhlas 1 kali, maka sama dengan membaca sepertiga Quran. Aku baca 3 kali, artinya 3/3, khatamlah. Apa kata Nabi? Sadaqta Ali, Ali benar. Maka Sayyidina Ali lah diambil jadi menantu, ya. Jadi kata Rasulullah, Aisyah, balik lagi kaji kita, jangan tidur sebelum baca surat Al-Ikhlas 3 kali. Itu kita amalkan. Wa iza sallaiti ala wa ala al-anbiya'i min qabli faqad sirna syufa'a adaki yaumal qiyamah. Baca salawat atas Nabi dan sebelumku supaya engkau mendapat syafaat nanti di hari kiamat daripada sekalian Nabi. Apa itu baca doanya, salawatnya? Dalam salat lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nabi Ibrahim ni bapa para nabi. Fiturnya kan nabi banyak tu. Jadi siapa yang baca salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim sampai habis, maka dia nanti akan mendapat syafaatnya para nabi. Jadi selepas baca surah Al-Ikhlas 3 kali, baca salawat. Baca salawat. Setelah itu, wa iza astaghfarti lil mu'minin fa kulluhum raduna anka. Selepas baca salawat, engkau doakanlah orang muslim. Senang doanya, bukan panjang. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Dahlah. Pendek, yang mudah. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dah. Itu kita baca, berarti seluruh orang Islam, seluruh orang beriman telah ridha pada kita. Lanjutnya, wa iza qulti subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad ajajutil wa'tamar. Kemudian baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, sungguh engkau telah melaksanakan haji dan umrah, fadilahnya maksudnya. Itu. Nih. Jadi mulailah kita mengamalkan apa yang dinasihati Rasulullah SAW. Kalau dah jadi amalan harian, bagus. Jadi sebelum tidur baca surat Al-Ikhlas 3 kali, baca salawat sampai habis. Salawat dalam solat itulah. Doakan orang Islam, orang beriman, Allahumma fidal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Habis itu apa? Baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Baik. Ada satu lagi. Ini penting juga. Dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu, bahwa dia berkata, Rasulullah SAW berpesan atau bersabda, ini penting juga diamalkan. Man qara'a qul huwallahu ahad ba'da salatil ghad asara marrat lam yasil ilaihi zanbun wa in jahadahu syaitan. Allahu akbar, Allahu akbar. Barang siapa membaca qul huwallahu ahad sampai habis, ya, siapa baca qul huwallahu ahad Allahu samad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dia baca 10 kali. 10 kali selepas solat subuh. Nanti nak keluar nanti. Bolehlah kan selepas solat subuh apa? Haji Bamid sambil buat motor ke buat kereta, bacalah qul huwallahu ahad. Haji sambil tunggu bas, bacalah qul huwallahu ahad 10 kali. Kan selepas solat subuh. Yang penting kan selepas solat subuh. Jadi siapa yang baca qul huwallahu ahad 10 kali, maksudnya sampai habislah, ya, selepas subuh,
maka tidak akan sampai kepadanya satu dosa. Artinya apa? Dia akan terhindar dari perbuatan maksiat. Dia akan terhindar dari perbuatan dosa walaupun setan telah berusaha dengan sungguh-sungguh. Walaupun setan kacau dia, walaupun setan sungguh-sungguh berusaha pada dia, Allah akan selamatkan dia. Jadi kalau kita ingin terhindar dari maksiat, terhindar dari segala dosa, mari kita amalkan. Selepas solat subuh, baca surat Al-Ikhlas 10 kali supaya kita terhindar dari maksiat. Ada sebuah kisah ni diriwayatkan dari Baihaqi dari Abi Ummad Al-Bahili. Dia berkata bahawa Jibril AS telah datang kepada Nabi SAW, iaitu di Tabuk. Tabuk itu satu tempat yang agak jauh dari Madinah. Jadi Jibril telah datang dan berkata, "Ya Rasulullah, persaksikanlah jenazah Muawiyah." Muawiyah di sini bukan Muawiyah yang di Mekah, ini yang di Madinah ini. Muawiyah bin Abu Sufyan seorang sahabat. Jadi kalau Muawiyah bin Sufyan itu sahabat populer. Maka Nabi keluar pergi dan malaikat Jibril meletakkan bumi di atas tangannya, disuruh Nabi tengok. Engkau tengoklah ya Muhammad, tengok. Apa yang dilihat di situ? Yaitu dikatakan apa? Di Madinah itu para malaikat melaksanakan salat jenazah. Malaikat membuat salat jenazah pada Muawiyah ini. Bila Nabi tanya, apa keutamaan Muawiyah ini sampai malaikat yang sampai menyolatkan beliau? Ramai malaikat menyolatkan itu. Maka Jibril menjawab, sebab dia membaca Qul huwallahu ahad selalu, baik duduk, baik berbaring, baik tidur, lisannya selalu baca surah Al-Ikhlas. Inilah keutamaannya. Artinya apa, sahabatku? Kalau kita ingin dimuliakan Allah nanti dan dimuliakan oleh malaikat, rajin-rajinlah baca surat Al-Ikhlas. Rajin-rajin. Dan memang menjadi nikmat kalau itu jadi amalan kita, ya. Mudah-mudahan bermanfaat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila wajtnaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.